Onde eu vou ali agora. Okay. So, kita hari tu dah stop sampai ni, tak masuk V kan? Kalau tengok soalan dekat sini, 7 adalah V. So, you tak masuk lagi potential. Potential. So, kita pergi kepada potential. Okay ni. Okay, so ini adalah 1.3. Okay, yang sepat, satu lagi. So, kalau sebelum ni you dah belajar pasal E dengan F, iaitu F adalah electrostatic force ataupun Coulomb's law, KQQ over R squared. So, kena tahu Q antara point charge. So, kalau KQQ tu point charge 1, point charge 2. E pula adalah formula dia, kalau kita recap adalah F equals to KQQ Q1 Q2 over R1 2 squared. Di mana dua ni dia adalah di antara point charge. Point charge kena looking macam ni lah. So dia berlaku di antara point charge. Tapi E formula dia adalah F over Q naught. Di mana Q naught ni adalah test charge. So maksudnya yang ini dia akan ada satu point charge, satu test charge. Ataupun point charge, satu test charge. Kalau yang ini dia berlaku di antara dua charge. Dua point charge. So apa beza point charge? Point charge dengan test charge, point charge dia menghasilkan electric field. So kalau positif dia akan menghasilkan electric field keluar. Tapi kalau negatif dia akan menghasilkan electric field masuk. So dia menghasilkan medan electric ataupun electric field strength ni E. Okay, but test charge dia tak menghasilkan medan, dia hanya merasai sahaja. So kena tahu beza F dengan E. Okay, so hari ni kita akan masuk kepada yang baru, iaitu electric potential. Apa tu electric potential? Okay, electric potential ni simbol dia adalah V, iaitu keupayaan. Potential is keupayaan. Keupayaan untuk test charge itu bergerak. So define electric potential, V equals to W over Q naught, where W to work, Q to adalah test charge. And then you need to define and explain. Okay, apa maksud explain? Explain equal potential line and surface. Dalam PSPM lepas, you tengok explain tak ada macam tulis-tulis panjang. Tapi dalam masa explanation ni, boleh jadi sketch, boleh jadi interpret. So maksudnya dia mungkin akan bagi gambar. Equal potential line ni ada gambar eh. So mungkin dia boleh tanya sketch ataupun interpret. Daripada gambar ni apa yang you faham? Okay, lepas tu kita ada formula V equals to KQ over R. Yang ini adalah untuk V yang sama lah ini. Sebab apa? W ni sebenarnya ada formula dia, iaitu KQQ over R saja, R squared tu F. R saja, so we bagi Q naught dia potong, so that's why dia tinggal KQ over R. Okay, lepas tu kita akan masuk kepada calculate potential different, iaitu potential different adalah perubahan antara final tolak initial lah, sama dengan formula tadi, cuma yang ini ada delta V. Okay, lepas tu you akan masuk change in potential energy, iaitu perubahan dalam potential dah tadi belajar, tapi tambah energy. Energy tu apa? Energy tu adalah tenaga dia untuk bergerak. Kalau tadi keupayaan, sekarang ni dia berupaya tak? Kalau dia berupaya, mesti ada tenaga lah. Dia kena ada tenaga untuk dia bergerak. So formula dia delta U equals to Q delta V. And then kita ada potential energy of the system. System ni satu system lah, U equals to KQQ ni. Okay, jangan confuse antara ini dua ni. Tolong highlight, ini sangat penting sebab apa, ramai yang confuse antara dua ni. Yang ini berlaku di antara dua point. Okay, dua point. Kalau awak baca soalan, oh dia berlaku antara dua point, so akan guna formula ni. But if dia berlaku dalam system, maximum three charge. Maksudnya dia berlaku dalam satu, dia minta whole system. So you akan guna formula ni. Ada beza ini dengan ini. Ini perubahan, yang ini total satu sistem. Okay, apa itu equal potential? Tak equal potential. Apa itu electric potential? Work done per unit charge in bringing test mass daripada infinity to a point. Maksudnya kerja yang dilakukan untuk membawa siapa? Test mass dari infinity to a point. So keupayaan dia untuk menarik test mass daripada jauh sampai ke satu point lah. So itu adalah V. Okay, V formula dia W over Q naught.
So, Q naught ni kena include sign. Okay, kenapa Q naught ni kena include sign? Maksudnya, kalau Q awak negatif, kena letak negatif kat sini. Sebab dia adalah sejenis skala. So, negatif dan positif adalah bukan bermaksud direction. So, that's why you kena include positif dengan negative sign. Unit, apa unit untuk potential? Unit potential, volt, bilah volt. Okay, unit untuk volt, joule. Yang ini Q. Q ni apa charge? Charge apa yang jumpa charge? Coulomb. So, dapatlah JC negative 1. Okay. W equals to KQQ over R. So, dari sini kita boleh, sebab tadi W, V sama dengan W over Q naught. So, Q naught, Q naught cancel. So, that's why keluarlah formula ni. Ah, jangan risau, formula ni semua ada kat nyawa. So, you tak perlu hafal lah. Cuma you kena tahu yang bahawa Q ini adalah refer kepada point charge. Dan point charge tu kena include sign positif dan negatif. Okay, contohnya soalan ni eh. Okay, kita tengok soalan ni. Kita ada two point charge, iaitu Q1, Q2. And then they are separated by distance 15 cm. Calculate the electric potential. So, dia minta suruh cari V dekat point A. So, dia nak VA lah. And describe the meaning of the answer. Okay, bila awak baca soalan, if you look at the diagram, we have 4, 1, 2, 3, 4 character here. So, apa beza dia? Q1 and Q2 ini adalah point charge. Ini point charge. So, apa maksud dia dia point charge? Dia boleh menghasilkan electric field. Dia boleh hasilkan medan. Dia boleh hasilkan medan. Ini pun boleh menghasilkan medan. So, apa jadi A dengan B? A dengan B, dia tak menghasilkan electric field. Dia hanyalah point. Dia adalah tempat saja. Tempat. Apa tempat untuk letak test charge? Ha. So, ini adalah tempat untuk letak test charge. Maksudnya, kalau awak letak test charge kat sini, ha, so, dia duduk sini lah. Kalau awak letak test charge dekat B, dia duduk dekat B. So, kita akan nak panggil dia Q0. Ini letak Q0. Sebab apa? Test charge ni boleh bergerak. Test charge ni boleh gerak ke mana-mana lah. Dia akan tengok mana siapa yang kuat. Tapi Q1, Q2 ni fix. Dia adalah point charge. Dia tidak bergerak. Dia hanya menghasilkan electric field saja. Dia hasilkan medan. Medan dia di situ. Okay. So, bila soalan minta V dekat A, okay, ada berapa V yang ada dekat A? Okay, ada berapa? V tu boleh bergerak berapa? Dia boleh merasai medan Q1 dan dia boleh juga merasai medan Q2. So, V dekat A akan sama dengan V1 plus V2. Ha, senang je. Dia, sebab apa dia senang? Sebab dia skala. Skala tak perlu resolve. Tak perlu lukis to the right, to the left, tak perlu. Kalau ingat, kalau E dengan F, apa first step awak kena buat? Awak kena lukis, awak kena cari magnitude, kena buat table. Kenapa kena buat ni? Sebab ini adalah vector. So, awak kena cari dia punya direction. Ha, okay. Tapi kalau yang ini tak perlu because this adalah skala. So, skala you tambah je. So, you tambah VA sama dengan V1 plus V2. So, apa yang you buat? VA sama dengan V1 plus V2. Just masukkan formula KQ1 over R1 plus KQ2 over R2 sebab Q ni refer kepada point charge. A tak ada charge. Dia adalah test charge. Dia tempat yang nak test lah. Okay, so you masukkan nilai. So, tetapi cuba tengok dia letak negatif. Kenapa dia letak negatif? Sebab you kena include the sign of Q charge. Okay, boleh tak ni? Boleh tak? Senyap je. Boleh. Dia apa lagging eh? Tak dengar lagging. Dan kalau petang memang lambat sikit internet awak ni. Oh, pagi dah saya pagi lambat. Pagi duduk sikit eh. Okay, so macam punya pintu boleh. Okay, so VA awak akan dapat negatif. So apa maksud negatif? Negatif maksudnya work done by. Nah, ingat lagi tak kalau positif work done on the system,
kalau negatif work done by the system. So siapa sistem tu, electric field lah yang buat kerja. Okay, sama juga dia minta V dekat B. Okay, ada berapa, kalau saya letak test charge dekat sini, saya letak test charge dekat sini, ada berapa V yang dirasai oleh test charge? Dua lah, sebab dia boleh gerak ke sini, dia boleh gerak ke sini. Ha, sebab apa test charge boleh bergerak? Dia merasai electric field orang ni, dia merasai. So kepayaan dia untuk bergerak adalah dua lah. So you just tambah, sama je macam tadi, tambah. Kenapa tambah cikgu? Kenapa tak perlu lukis? Tak perlu lukis. Yang ni pun awak tak perlu lukis. Kalau tidak kan awak kena buat positif-positif, repair lah, apa semua tak payah. Sebab dia adalah skala. So skala just tambah je lah. Okay, yang akan menyebabkan dia tolak sebab dia punya charge ni lah. So yang ni you are dapat negative 3.8. Okay, kita masuk kepada electric potential difference. Apa itu electric potential difference? Iaitu perubahan lah delta V. Kalau tadi V dia dah buat, dia buat kerja dari infinity to a point. Yang ini dia buat kerja juga, work done in bringing siapa? Test charge lah, test charge you positif dari point to another point. Maksudnya dari point A ke point B atau point B ke point A. Ha, tak kisah mana satu lah. So maksudnya dia tak start daripada infinity lah, dia ada checkpoint dia. So ini contohnya kita ada point charge sini, point charge. Yang ini tempat nak letak test charge lah, tempat test charge. So dia letak test charge dekat B. Dia letak, nampak ni. Dia letak test charge. Ini test charge kan simbol ni, test charge. So dia letak test charge dekat B. So apa berlaku? B ni tertarik. Dia tertarik, ditarik lah. Dia merasai apa electric field orang ni. Sebab dia ni menghasilkan electric field, dia merasai medan orang ni. Okay, so dia nak gerakkan B ni ke A. Dia nak gerakkan, dia nak tolak lah dia ke A. So apa berlaku? So ada perubahan. So final tolak initial. Final you adalah A. Initial you tadi adalah B. So VA tolak VB lah. So just ingat delta V sama dengan final tolak initial. Maksudnya tadi guna formula tadilah. V tadi kan awak dapat formula dia. Apa formula V tadi? Awak dapat formula ni. V ni formula dia KQ ni. KQ over R ni kan. So kali satu-satu, maksudnya you buat KQ over RA tolak KQ over RB. Di mana KQ dengan KQ ni boleh factorize. Kenapa boleh factorize? Sebab kita tengah gerakkan test charge yang sama. So boleh guna formula ni lah. So maknanya RA tolak RB. So work pula dia sama dengan work, sebab V tadi sama dengan work, cuma bezanya terbalik. Kalau ini A ke B, A ke B pula, A final, ini initial. Tapi untuk work dia akan start initial final. Dia terbalik sikit. Sebab apa? Dia work done in bringing positive test charge from B to A. Dia start from. Sebab itu dia terbalik. Kalau V ni dia perubahan. So final tolak initial. So that's why A, B. Tapi kalau W ni from pula. So that's why dia akan jadi B to A. Okay. Boleh? Sama jugalah. You just ingat terbalik lah. Kalau saya ingat V je. Final tolak initial. So W ni akan jadi terbalik. Sebab dia perkataan from. Dia bermula dari mana ke mana. Okay, VAB maksudnya final B, final A, B initial. So bila you tolak ni, dia sama je dengan negatif terbalik. Cuma dia adalah negatif sahaja. Okay, boleh tak ni? Boleh juga. Itulah lambat je hang cakap. Okay. So, we okay, soalan suruh cari, dia bagi two point. Point eh, bukan charge tau. Ni point tempat. S dengan T. Located around a point charge 5.4. So, ni menghasilkan electric field. Dia menghasilkan electric field. Dia kaya kan? Dia kaya. So, dia keluar menderma. Menderma. Dia shopping, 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 shopping. Okay, so dia menghasilkan medan elektrik, medan rasa, bagi medan. So orang S dengan T ni rasa.
Ha, itu maksudnya dia ni menghasilkan medan. Medan dia dirasai oleh S dan T. Okay, so soalan dia, dia tanya, what is the potential difference? Ha, delta V lah, between S dengan T. So maksudnya delta VS tolak VT. Ha, kalau between, dia tak kisah sebenarnya you nak buat T tolak S boleh, S tolak T pun boleh. Sebab dia perkataan between. Kalau from, baru kena follow. Okay, so dalam kes ni saya kena cari VS dululah. Okay, ada berapa keupayaan untuk dia bergerak? Dia boleh bergerak satu je ke sini. Kenapa dia tak boleh bergerak kat T? Sebab T bukan point charge. T juga adalah sama macam dia, iaitu test charge. Dia tidak menghasilkan medan electric field. So kalau orang tu tak hasilkan medan, dia tak boleh nak tarik. So dia tak ada apa-apa. Dia ni hanya untuk test. So S ni hanya boleh bergerak ke sini je. So maknanya VS sama dengan KQ over R. So you ambil jarak ni 6, Q ni ni 5, K tu constant lah. Tolak KQ over R. So K sama, Q pun sama, RU yang ini, jarak yang ini. Ini RU. Ha. So maksudnya ini RS, ini RT. Yang ini boleh factorize, so KQ 1 over RS tolak 1 over RT. Ha. Kenapa satu dia cikgu V dia? Sebab dia hanya boleh gerak satu. Kalau saya tambah satu lagi charge dekat sini, Q kedua baru dapat dua. Ha, so kena faham keupayaan dia untuk bergerak, bergerak macam mana, bergerak bila siapa yang ada electric field saja dia boleh bergerak ke situ. Ha. Okay. Ramalah yang tadi saya buat ni. Ha, ni. Saya buat tadi tu. Ha, so ini jawapan dia. 3, 2, 4, but. Ya? Ni word done lah, word done tak ada apa-apa, saya nak tunjuk. Masuk kepada energy, change in energy. Tadi you belajar potential je kan, electric potential. Sekarang ni ada electric potential, sekarang ni ada tambah perkataan energy. Energy tu tenaga lah, so kalau nak bergerak mesti ada tenaga, betul tak? So kalau ada tenaga barulah boleh berjalan. Ha, macam awak ada tenaga baru boleh masuk kelas. Kalau tidak dia boleh lembek jadinya. Okay, so delta W sama dengan W over Q naught. W unit dia joule. W sebenarnya sama dengan delta U sebab unit ni pun joule. Sebenarnya ini work energy theorem. Kalau you ingat chapter 5 lah. W equals to delta K sebab dia joule-joule. Ha. Okay, so dari situ W ni dia substitute dengan delta U. So dapatlah delta U over Q naught. So dapat formula delta U equals to Q naught delta V. So formula ni pun dia bagi dalam exam, tak perlu risau. Jadi cikgu apa benda yang saya kena tahu? Okay, you kena tahu simbol lah. Okay, contohnya soalan minta change in electric potential energy. Janganlah ambil delta V, salah. Ambil delta U. Ha, kalau dia cakap change in potential saja, tak ada energy, baru guna formula ni. Ha, baca soalan, tengok dia nak apa. Nak energy ke ataupun potential saja. Kalau different in potential, ini. Kalau dia nak electric potential saja, yang formula W equals to Q naught, tak ada delta. Kalau dia nak change, baru ada delta V. Kalau dia nak change in potential energy guna delta U. Ha, semua tu ada dekat nyawa. Nanti saya bagi nyawa. Yang ni inilah U dua final tolak initial. Biasalah bila ada delta mesti final tolak initial, final tolak initial. Okay, ini penting. Ini sistem. Okay, apa beza tadi? Tadi adalah dari satu titik ke satu titik. Yang ini dia nak semua satu sistem tu. Okay, bila dia minta satu sistem, awak kena cari energi untuk semua. So apa saya buat, saya suka buat clockwise. Saya akan buat energi antara Q1 and Q2. Lepas tu saya cari energi antara Q2 and Q3. Lepas tu saya cari energi antara Q3 and Q1. Maksudnya awak kena cari the whole cycle. So U awak ada berapa? U1, 2 ni, 1, 2. U2, 3. U3, 1. Ha, so you akan guna semualah. Cikgu boleh tak kalau saya buat terbalik, saya nak buat U1 3, U3 2, U2 1. Boleh.
sebab dia adalah energi sejenis skala. Skala tak kisah direction. So kalau you nak buat U equals to U13 cikgu, tambah U32, tambah U21, boleh, no problem. So formula inilah yang kita akan pakai. Dimasukkan satu-satu, kalau 1 tu 1 2, 1 3 1 3, 2 3 2 3. Lepas tu dia factorizekan K, so ini. Ini pun ada dekat nyamuk, tak perlu risau. Okey, boleh tak ni? Tahu lah ni ha. Boleh tak? Boleh tidur lah. Boleh gitu. Boleh gitu. Okey, kita masuk kepada equal potential line and surface. Equal potential. Apa maksud equal potential? Equal adalah daripada perkataan equal, sama dengan. Potential V lah. Maksudnya kita nak cari V yang sama atau surface. Okay, equal potential line and surface is defined the locus point that have same, same equal tadi. Electric potential. So V yang sama lah. Locus, apa tu locus? Titik. Locus tu lingkaran, titik. Titik atau lingkaran. Dia punya lingkaran je lah. Okay, ni contoh lukisan dia lah. Okay, you ada positive. Apa yang merah-merah ni cikgu? Yang merah-merah tu electric field sebab dia orang kaya. So dia suka shopping, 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 electric field. Electric field dia keluarlah, dia memberi, memberi. Okay, so equal potential line yang dotted ni, yang warna merah ni, yang warna biru ni. Saya tukar warna biru. Yang warna biru ni. Nak lukis dia makin dekat, makin rapat. Rapat, rapat. Dapat. Tapi bila dia further away, dia makin menjauhi. Saya tak buat dia sama radius eh. So you kena tahu eh lukis ni sebab dia ada dalam explain. So you tengok ni, dia punya jarak dia makin membesar. Jangan buat sama equally space, dia tak equally space. Okay, ini adalah kalau dia adalah positif. Okay, kita buat kalau dia negatif. Okay, kalau negatif. Okay, kalau negatif, dia masuk. Okay, masuk dulu. Masuk ni apa benda cikgu? Ini adalah electric field. So, dia punya dotted dia. Lukilah dotted. Dotted dia makin dekat-dekat-dekat-dekat tapi lama-lama jauh. Jauh. Okay, macam tu. Oh, label E. Kena label E ya. Electric field yang ni. Electric field yang warna biru ni. Okay, so apa yang berlaku dekat sini? Di manakah equal potential line? Equal potential line happen when they are in the same. In the same line. Maksudnya, A dengan B, if you look at, dia adalah dekat radius yang sama. So, VA adalah sama dengan VB. But VC are not same. Sebab C berada dekat 1, 2, 3, 4, dekat stage yang keempat. So dia tak sama. Tapi kalau ada D kat sini, VC sama dengan VD. So maksudnya at the same lingkaran, sama. Okay, boleh tak? Ini untuk a point charge. Okay, boleh tak? Boleh cikgu. Boleh, tak tahulah kawan boleh ke tak ni. Okay, so tapi yang ini pula kalau adalah E dekat electric field produced biru, dia punya bilangan biru tu berapa banyak? Biru tu tak kisah, nak buat 4 layer lah, 4 layer lah. Jangan banyak-banyak. Buat 4 layer je. Buat dia dekat, yang ni jauh sikit, makin lama makin jauh. Jangan keluar daripada ni lah anak panah ni. Okay. Yang ini pula, apa benda yang ini ni? Okay. C
charge, mana warna merah, okey. Charge ada dua, positif dengan negative charge, dan dia ada dua shape, bulat atau pelik. Ini apa, bulat apa, sphere atau pelik. Okay, so kalau pelik, dia positif macam pelik tu, contohnya katod dengan anode tu lah. Katod anode bateri, dalam pelik bateri ada. So dia ada positive charge, ini kan charge juga kan, dia duduk dalam ni charge, yang duduk dalam ni charge plate. Yang awak boleh cakap chemistry tu kan, ada juga positive charge, negative charge. So apa berlaku, dia boleh menghasilkan electric field. Kalau yang ni sorang-sorang duduk diam-diam pun boleh menghasilkan electric field. Menghasilkan electric field. Ada, dia mesti lapan kaki. Ini kaya, ni orang kaya. Ni orang kaya, E dia. Ni masuk negatif, nak duit. E dia. Mesti lapan kaki eh. Ini apa benda sebabnya. Okay, yang ini kalau you lukis tiga kat sini, mesti tiga kat sini. Dia mesti sama rata. Dan dia equally space. Yang ini equally space. Sebab nama dia pun uniform. Apa maksud uniform? Pakai baju uniform maksudnya seragam. Okay. Okay. Oh, yang sama je dah jawab. Orang lain tak tahulah apa dia jadi. Tolonglah, ini baru first week tau. Kalau awak tak nak belajar betul-betul ni, ha, nanti awak kata apalah, minggu depan lah, minggu depan lah, minggu depan lah. Nanti sampai akhir kita online je. You have to adapt lah, I don't know. Kalau awak kena adapt, you have to adapt very quickly. We don't know sampai bila. Tidur. Cuma tidur. Cuma tidur. Hey, dia nak tidur. Semua benda kau nak ni. Tidur pula dia. Bersemangatlah sikit. Bersemangatlah sikit. Oh, you have to adapt very quickly. Because this is already now. Esok Jumaat dah, first week. Next week mungkin online lagi. Tanta tak tahu sampai akhir online. Saya pun tak tahu, mana saya tak tahu. So please, you have to adapt. You have to adapt quickly, you are still young. This is not the end of your life. Masih lagi muda, perjalanan hidup awak lebih panjang lagi. Okay, so orang mati dah. So, kena kuat semangat sikit lah. Ini baru first week, bukannya minggu depan nak exam. So first week ni adalah permulaan yang sangat penting lah. You kena starting early daripada orang lain. Macam saya dulu, kalau saya kat bateri dulu, saya make sure saya akan laju daripada orang lain lah. Kalau orang ni, saya kena belajar lagi. Sebab semua benda yang baru. You tak ada benda yang, tak ada benda apa lah, tak ada benda yang you terlambat lagi. Yeah? Okay, dash line yang dotted line tadi, warna biru tu lah, itulah equal potential surface line. Okay, dan dia always perpendicular to the line. Okay, betul ke? Okay, cuba tengok eh. Ini mesti sama size eh, saya cakap tadi eh, uniform. Tengok ni, perpendicular. Yang ini, lah cikgu, dia perpendicular. So, dia mesti perpendicular dengan electric field. So, equal potential line ni, dia yang dotted line ni, yang warna biru ni. Dan dia mesti perpendicular dengan E ni. Okay. Lepas tu dia punya direction adalah decreasing. Maksudnya electric field in the direction of decreasing V. Lagi jauh awak punya V, lagi berkurang. So maksudnya katalah VA dengan VB awak dapat 10. So VC mungkin 8 sebab dia makin berkurang. Keupayaan dia untuk menarik tu makin berkurang. Lagi dekat dengan bulat ni lagi cepat dia tarik awak. Keupayaan dia untuk menarik lah. Okay, electric field are more intense near the charge. Cuba nanti kan you looking bulat-bulat tu lagi dekat. Masa you looking positif ni, yang bulat-bulat tu, yang dekat tu you rapat. Tapi makin lama makin jauh. Sebab dia more intense. And that's why dia adalah equal closely space. Okay.
Ni tadi dah saya dah terangkan. Okay. So what happen bila V U adalah sama, so delta V U akan jadi, kalau V sama, katalah 10, ini pun 10. So 10 tolak 10, kosong. So that's why there are no work done when your charge along the same equal potential surface. Charge apa cikgu? Ini test charge lah. Test charge. We are referring test charge. So kalau test charge duduk sama bulatan atau sama lingkaran atau sama equal potential line with the in the circle tu yang sama tu, so dia punya W dia akan jadi zero. Inilah maksudnya yang ni, kalau awak nampak gambar macam ni, ha, so awak tahu VA sama dengan VB. Apa lagi awak tahu? W AB atau WBA zero. Tak ada kerja dilakukan. Dia nak bergerak dari A ke B, senang je. Dia gerak macam tu je. Dia tak perlu nak jump. Dia perlu, kalau dia nak jump, dia perlukan work. Ha, dia, maksudnya dia nak ke A ke B ni, dia main pusing dia, sebab dia tidak perlukan work. Okay, tengok kepada soalan ni. So kita ada two point charge, Q1 dengan Q2. Seorang positif, seorang negatif. So P ni apa je? P ni tak ada apa-apa. So dia bukan point charge lah. Dia selalunya act sebagai test charge. Ha, so bila baca soalan, tentukan karakter. Ada dua karakter you kena tahu. Point charge macam mana bentuk dia. Test charge selalunya huruf lah. Test charge tu selalunya point. Kenapa dia panggil point? Sebab dia adalah tempat checkpoint nak letak test tu. Ha. So bila dia letak test charge, dia jadilah. Bila dia letak charge dalam sini, dia jadilah test charge. Dia ni macam apa, sarung apa, tempat nak letak apa-apa. You nak test apa? Nak test satu mikrokulam, letak sini. Nak test lima mikrokulam, letak sini. Dia macam sarung untuk test apa-apa sahaja. Ha. Okay, dia suruh cari V dekat P. Okay, V tu electric potential lah. Okay, ada berapa keupayaan dirasai oleh P? So P ni boleh bergerak. Keupayaan ni bergerak lah. Bergerak ke mana? Bergerak ke Q2 dan Q1. So V awak senang je. V dekat P tambah je. Sebab dia boleh bergerak dua. Dua arah. Ha, tambah je. Tambah je cikgu. Ha, ya, tambah sebab dia bukan skala, dia bukan vektor. Dia buat skala, cuma kena letak negatif. Tambah je. Kalau soalan V ni keluar, sangat senang tau berbanding E dengan F. Kalau E dengan F, awak kena resolve. Dalam tutup tu tak bagus sebenarnya. Soalan dia tak banyak yang ni. Soalan pasir, nanti saya cuba dapatkan yang pasir punya ni. Ha, pasir tu bagus. Tak tahulah pasir orang dapat bila, tak tahu. Saya minta pasir tak dapat lagi. Ha, pasir tu ada yang yang resolve-resolve tu. Okay. Dah settle yang itu. Yang lain ni boleh inilah. Ha, okay. So yang ini soalan ni dia tambah dekat P ni point charge. Ha, dia tukar. Dia keluarkan, dia letak point charge. Ha, so maksudnya bila dia letak point charge, so ada tiga lah, dia ni boleh masuk electric field lah. So soalan suruh cari sistem. Ha, cuba tengok total electric potential of the system. So apa yang awak kena buat, awak kena kira ketiga-tiga ni lah. U12, U13, U23. So you kena kira ketiga-tiga tu, tambah je lah semua. Cuma make sure kalau negatif, kalau positif, negatif, positif kena ada lah. So you akan dapat jawapan. Okay, boleh? Boleh tak ni? Boleh tak ni? Tahu dah apa yang terjadi kat dunia ni. Okay, terakhir kita masuk kepada charge in uniform electric field. Ha, ini yang terakhir lah. So nanti berapa kuliah awak boleh dengar, oh, awak boleh jawab. Ha. So, you charge in uniform electric field. Macam saya cakap tadi, charge ni boleh ada dua form. Satu bentuk bulat, satu dalam bentuk plate. So bentuk plate, kita selalunya akan ada dalam electric field yang terhasil adalah uniform. Okay. So dia ada berkait dengan Newton. Alamak, Newton ni yang mana? Newton second law yang akan berkait dengan chapter 2. So chapter ni akan mewelcomekan chapter 2. Okay. So ini adalah plate. Tadi saya lukis plate saya straight. Yang ni plate dia horizontal. Sama je. Okay, ingat ya, electric field dia akan bergerak daripada positif ke negatif.
dia tak pernah negatif ke positif. Sebab apa ingat tadi kan, positif kaya dia keluar, so negatif terima. So electric field daripada positif ke negatif. So saya ada electric field, saya letak charge positif dekat tengah-tengah. So what happen, positive charge ini akan tertarik ke negatif. Sebab dia positif, dia tertarik ke negatif lah. Macam lelaki dengan perempuan lah, dia akan tertarik ke opposite side dia lah kan. So dia ni kita panggil dia electrostatic force. So dia akan ada acceleration. Kenapa dia ada acceleration cikgu? Sebab saya letak, bila saya letak U, saya mula-mula zero. Bila saya letak fuk, dia terus tarik, dia terus jatuh ke bawah. So maksudnya ada acceleration. Okay, ini sama juga electric field, tapi saya letak negative charge. So what happen? Dia akan tertarik ke mana? Ke atas. So ada acceleration. So dari sini nanti, apa yang kita boleh kata bahawa wujudlah Newton second law. Sebab Newton second law cakap F equals to ma. Sebab dia bukan zero, so dia akan obey Newton second law punya formula. Okay, boleh? Okay, so untuk ni, Fe ni kita tak akan guna yang KQQ over R squared, salah. Tapi ramai nanti akan guna yang ni. Kenapa tak boleh guna yang ini cikgu? Okay, cuba tengok formula dia balik, KQQ over R squared. How many Q we have here? We only have one Q. Yang ini bukan Q, yang ini adalah plate. Plate yang ada charge. Q ni adalah yang bulat-bulat tu, yang positif, negatif, bulat. So awak ada satu je. So that's why you cannot use this formula. This formula hanya boleh digunakan kalau you ada dua point charge. Yang ini hanya bila ada dua point charge. Dua point charge. So formula ini akan digunakan yang nombor dua tu. E sama dengan F over Q naught. So F akan sama dengan EQ naught ni. So dia akan gabungkan dua formula ni, so awak akan dapat MA sama dengan EQ naught. So A awak equals to EQ naught over M. So ini formula tak ada dalam nyawa, kena hafal. Hafal. Okay. Boleh? Cikgu. Yang A sama dengan EQ naught over M tu, itu untuk nama dia acceleration electric ke bukan eh? Acceleration untuk electric field lah. Tapi kita panggil acceleration in electric field ni. Tanya dia acceleration in electric field. Maksudnya acceleration ni berlaku disebabkan tarikan electric field lah. Bukan sebab gravity. Tak ada cerita gravity dalam tajuk ni. Cikgu, jadi benda ni hanya berlaku antara dua plate je lah eh? Dia hanya berlaku kat dua plate saja. Alright, okay. Sekarang ni kita nak welcome to chapter 2 ni. Okay. Sama, plate yang sama tapi ada, alamak, ada apa tu? Ada SX. Kita pernah jumpa je SX ni. SX tu apa? Horizontal displacement. So apa yang berlaku ni adalah elektron. Dia tak terletak, dia tembak sekarang ni. Dia ada initial acceleration, di mana dia tembak secara horizontal. So ini sebenarnya sama dengan UX. X punya. Apa jadi kat UY? UY kosong. Sebab dia tembak secara X komponen lah. So bila dia tembak, mula-mula dia lalu straight. Kenapa dia lalu straight? Sebab dia tak masuk medan lagi. Dia tak masuk medan pertempuran lagi. So bila dia masuk medan electric field, what happen? Dia akan projected. Sebab apa? Dia negatif, dia akan attract to positive. So dia tak akan terus, okay kat sini negatif, tiba-tiba zoom macam tu. Kenapa yang tadi terus zoom? Sebab dia adalah U0.
Yang ini dia dah berjalan, dia dah ditembak. So dia tak akan terus cup je tu, dia akan ada berlaku lencongan sikit. So apabila berlaku lencongan, so akan ada SY, iaitu SY tu adalah jarak daripada initial sampai final untuk vertical component. So formula A tadi awak dah ada kan, iaitu QE over M. Cikgu, kenapa ini dia guna E? Okey, sebab yang ini dia guna elektron. Q dia ni dia guna elektron, sebab itu dia guna E. Saya tak nak awak guna E, saya nak awak ingat dia Q lah. Sebab boleh je nak tukar elektron ke, dia nak tukar proton ke, dia nak tukar apa-apa suka hati dia lah. Dia nak letak apa. Okay. So, apa yang berlaku? Kenapa AX kosong? Ingatlah ini projektil. Projektil sentiasa AX kosong. Apa jadi kalau AX tak kosong, dia akan tak akan buat bentuk macam ni, dia akan buat bentuk awan nanti. So dia adalah projektil. Ini adalah nama dia projektil. Tapi bukan projektil biasa, ini sebab tak ada angle, so dipanggil horizontal projektil. Ini adalah horizontal projektil, cuma dia terbalik. Horizontal projektil kan macam ni. Macam ni. Dia terbalik. Okay, datang benda ni, semua datang ni. Okay, saya tak nak you hafal. Saya tak nak you hafal. Sebab apa kalau you hafal, you tak faham apa you buat. So saya nak you buat yang UAS table saya ajar tu. Saya tak tahulah awak buat ke tak buat ni. Kalau ini awak boleh buat ni, memanglah. Okay, UAS ni di mana you tahu UAS sentiasa kosong, ini masukkan nilai, yang ini akan follow orang ni, yang ini sentiasa tak tahu. A ini kosong, okay. Ini selalunya kita letak negatif 981 kan? Tak boleh dah. Kenapa tak boleh dah? Sebab ini bukan gravity. Dia bukan naik atas turun bawah sebab gravity. Dia naik atas turun bawah tadi sebab yang yang siapa tadi Aisyah cakap tu guna formula Q0 E over M. Yang formula awak kena hafal tu, yang A equals to E Q0 over M tu. Ni dia guna yang ni. Okay, SX gunalah. SX dia bagi, SY dia bagi. Yang ini akan guna S equals to UT. Yang ini akan guna yang tiga-tiga tu lah, uzas, sutat semua tu. So siapa yang ada masalah kat ni, dia akan ada masalah lah. So that's why sepatutnya siapa yang tak lepas sem 1 tak boleh masuk sem 2. Dulu. Sekarang ni maka awak 60% semua orang akan lepas. Tapi dulu memang, tapi dia tengok pointer pula dah lah. So, kalau pointer bawah ni, tapi saya rasa tak akan ada kot pointer yang bawah. Sebab dia akan suffer lah benda tu kan dia bawa. Okay eh. Okay, boleh faham tak? So ni jangan kata tak tahu buat lagi lah, sebab ini awak dah jumpa banyak kali dah ni. Uzas ni. Okay, nanti kita buat soalan yang pasal uzas tu. Okay, lepas tu yang ini relationship ni saya tak nak lah nanti. Saya nak buat soalan uzas. Dah habis. Habis chapter ni. Okay. Cikgu. Cikgu nak tanya. Itu acceleration kena letak negatif lah? Depend macam mana dia bergerak. Okay, kalau dia bergerak ke bawah, very good question. Kalau dia bergerak ke bawah, you have to draw lah, you kena tengok lukisan dia. Sebab A dia ni, bukan kalau memang kalau yang UAS kita selalu buat, UAS tu memang kita selalu letak A kita negative 9.81, right? Okay, this one is no. You have to look at the situation. Okay, for example like this. This is your charge. Ini adalah elektron. Okay, elektron. Soalnya you suka elektron lah. Elektron you bergerak ke bawah. So your A akan letak negatif. So you kena letak negatif E over M. Okay. Faham tak? Okay. Tapi kalau you punya situation macam tadi yang naik atas tu. Mana naik atas ni? Naik atas ni. AU tak boleh positif. AU tak boleh negatif lah. AU mesti positif. Sebab ke atas positif, ke bawah negatif. Bagus soalan tu. Sebab UAS kita kan selalunya kita buat negatif 9.1. Ni tak, kali ni kena tengok positif ke negatif. Jawapan V pun tengok soalan. Kalau dalam kes ni, kita pecah. Ini VX. VX yang terasa sama dengan UX lah. VYU mesti positif lah kalau dia ni atas. Tapi kalau dia soalan yang this one, tengok ni dia turun bawah. So dia pecah dua, VX memang sama dengan UX. VYU mesti negatif juga. Sebab dia going down.
Why we have to put negative? Because velocity adalah vector. Vector. So apa jadi dekat SY? Macam-macam dah ni. Dah nak kena cerita dah ni. SY pun akan jadi negatif. Kenapa SY akan jadi negatif cikgu? Sebab dia turun ke bawah. So yang ini pun kena letak negatif. Tapi kalau kes yang tadi, SY saya ke mana? Ke atas. So dia akan jadi positif. Okay, boleh? Boleh tak? Boleh cikgu. Kalau Amin ni mana lah? Ada ke tak ada kalau Amin ni? Di dua pula left dah. Kalau Amin ada kalau Amin? Hilang lah. Okay, siapa? Ada. Siapa? Oh, ada. Siapa-siapa yang ada masalah internet ke, tak dapat ke, ataupun cikgu saya, masihkan cikgu saya tak tahu lah, ngantuk lah, tidur lah, tak tahulah apa yang terjadi ke hidup saya. Awak boleh tengok balik lah ni lah, saya dah bagi link lah ni. Dekat tutorial book ni ada playlist YouTube saya dah buat, dan setiap kelas ni saya akan ni lah letak dekat sini. Itu je yang saya boleh buat lah nak bantu awak. Sebab ni ada ni lah ini, awak pergi dekat sini. So dekat sini semua ni saya letak week 1 maksudnya yang ini kelas nombor pertama, ni kelas nombor 2, yang ni ada kelas nombor 3. Tapi saya memang tak edit lah, awak kena dengar lah semua daripada awal sampai akhir. Ada yang sembang-sembang je, ada yang apalah awak dengar je lah. Okay, so itu je yang saya boleh tolong. Saya tak tahu lagi, kesian juga kat awak sebab we don't know when, bila benda ni akan berakhir, we don't know. Okay, boleh? Tak tahu nak cakap apa. Boleh cuba. Apa lagi yang awak tak dapat? Apa lagi? Tengok kawan-kawan. Macam JJ, sian je. Operation lagi. Hidup awak tak adalah teruk sangat. Tahulah JJ tu macam mana. Okay, saya terus pergi soalan nombor 12 sebab masa tinggal 10 minit. Saya buat soalan nombor 12 dulu lah sebab tadi kita dah pergi kepada chapter 2 tu. Macam seronok pula chapter 2 tu kan. So kita buat dulu tu nombor 12. Yang atas tu nanti saya suruh you buat lah. Nanti kita bincang ke depan. Okay, kita buat nombor 12 dulu. Figure 1.5 show a section of deflection system of cathode ray oscilloscope. An electron travelling at the speed 1.5 power of 7 enter the space between two parallel plates. So maksudnya plate ni dia terlupa letak positif negatif. Letak positif negatif . Okay, two parallel plate 60 meter long. The electric field between, so ini E. Dia ada bagi, ini 60 ni SX lah. Yang ini 20. Okay, 20 ni bukan SY. Kenapa 20 ni bukan SY cikgu? Nak juga SY? Tak boleh. SY ni adalah jarak dari initial ke final. So macam dalam kes ni, ini elektron. Elektron adalah negatif, betul tak? Negatif dia akan tertarik ke mana? Ke positif. So bila nak buat ni, awak kena lukis balik tau. Dia suruh copy and sketch the path of electron between the plate after emerging the space between the plate. Okay, so soalan nombor 12 ni awak kena lukis balik. So awak kena lukis. Awak lukis elektron. Elektron saya letak simbol ni lah, negatif. Okay, so apa yang you kena buat? Okay. Kena labelkan ni lah, ini positif. Okay, kalau you letak atas 4, bawah kena 4. Dia ada pasangan dia. Jangan pisahkan pasangan dia. Dia mesti 4. Apa-apa pun buatlah 4. Tak payah buat banyak lah. Sikit banyak pun buatlah 4 je lah. Okay, so apa berlaku? Elektron ini, okay, yang warna hijau ni benda. Yang warna hijau ni label E. E tu apa? Elephant. E tu adalah electric field. Apa tu electric field strength? Medan kekuatan elektrik. So kalau tak ada medan ni, dia boleh jalan straight je. So apa berlaku? Bila dekat luar, dia tak masuk lagi medan. Medan ni bermula, ni pintu dia. Pintu masuk dia. So dia gerak straight. Sebab tak ada siapa nak tarik dia. Dia gerak straight. So buat dot. Okay. So negatif tertarik kepada siapa? Positif. So dia macam ni. So itu je lah lukisan awak. Okay.
So SX saya yang ini. Betul. SY saya yang ini. Okey. Masalah sekarang dia tak ada cakap. Dia lepaskan ni dekat midpoint ke, dekat midway ke, dekat mana-mana. So saya tak tahu SY. I don't know my SY. Tak boleh cakap apa. SY tak tahu. SX tahu. 60. Okey, dah settle nombor A. Copy dan sketch path. Path ni lah jalan ni. Tu je jalan ni. Okey, nombor B. Calculate vertical component of velocity. Apa sih velocity? V cikgu sebab dia leave region. Maksudnya dia keluar daripada region ni. So dia nak V yang terakhir lah. Okey, so V yang terakhir ni kita nak vertical. So dia nak VY. So soalan nak VY. Okey, untuk lukisan ni boleh ada dua cara. Satu sama ada cikgu saya nak buat dia saya nak buat dia tak terkeluar. Maksudnya dia masuk tapi dia ke sana. Okey. Ending dia nampak kan ini dengan ini. Yang ini dia melekat dekat plate. Yang ini dia tak melekat kat plate. Dua-dua diterima. Nak buat melekat kat plate boleh. Nak buat tak melekat kat plate pun boleh. Macam tertutup kan. Tertutup. Nak buat dia melekat kat plate boleh. Tak nak melekat kat plate pun boleh. So tak ada masalah. Sebab you tak tahu dia punya jarak berapa dia tutup, dia stop. Tak tahu. Tapi sebab kalau you guna SX U ni patutnya dia tutup kat plate lah. Patutnya dia berakhir di plate lah. Okay. Alright. Soalan nombor B. Saya nak cari VY. So apa yang saya kena buat? Saya akan bermula dengan chapter 2. Saya akan buat UAS. X component, Y component. UX. 1.5 darab 10 kuasa 7. Kosong. 1.5 darab 10 kuasa 7. Tak tahu. Kosong. Ini E. Q over M. Yang ini positif. Kenapa positif? Naik ke atas. Yang ini 60 darab 10 negatif 3. Yang ini tak tahu. Saya akan guna yang ini. Lepas tu yang ini S equals to UT. Yang ini tiga-tiga tu lah buat. Dia bisa buat ni. Ini buat Wuzas Sutat. Saya nak cari apa? Saya nak cari V. So saya akan tengok rumah V. Okay. Mana formulanya ada V? Ni tak ada. Buang. Okay. Ni ada, ni ada. Apa? Saya ada time tak? Tak ada. Saya ada S tak? Tak ada. Okay. Habis. Tak buat. Kalau jam dekat sini, pergi rumah orang sebelah. Pergi minta jiran. Tolong jiran. Okay. Apa jiran ni ada? Dia ada S ada. U ada. So boleh saya dapat T. Dah dapat T nanti masuk dalam ni. So saya akan guna yang ini. So saya akan cari guna S kat komponen X dulu. 60 darab 10 negatif 3 25 darab 10 kuasa 7 T. So dapatkan T. So 4 darab 10 negatif 9. Masuk formula ni, U awak adalah 0. Ni saya guna komponen Y tau, saya tengok rumah Y je. Jangan tengok rumah orang lain. Tambah A. A sama dengan QE over M. Okay, ni 4 darab 10, negatif 9. Okay, Q. Apa itu Q? Q itu adalah charge. Charge saya ni cerita pasal apa? Electron. M. M tu siapa? Ini semua ni, ni, ni. Mesti refer kepada elektron. Sebab elektron yang bergerak. So apa yang awak buat? Pergi dekat semester lepas. Semester lepas. Ni semester lepas. Awak akan guna sama je. List constant yang sama eh. So pergi dekat E. Ini elementary charge. Okay, dia Q0 kan? Tapi Q0 awak tadi elektron. So elektron dia punya charge dia adalah ini. Okay, ini adalah boleh guna untuk elektron atau proton.
sebab nama dia elementary. Dia tak ada pun cakap ini adalah electron charge. No, elementary maksudnya asas punya charge. So asas punya charge adalah elektron, proton. So charge diorang adalah sama. Iaitu elektron sebenarnya adalah 1.6 negatif. Kalau proton dia positif. Ha, tapi kita ambil nilai je. Okay, mass pula awak ambil mass elektron ni. Yang kg ni. Ha, ni 9.11. So, awak ambil ni, awak ambil ni. So ini adalah simbol untuk Q0. Ini adalah simbol untuk M. Mass. Mass elektron. So kalau soalan awak dia guna proton, gunalah mass proton. Kalau soalan awak guna mass neutron, gunalah mass neutron. So you have to read the question carefully lah. Soalnya dia guna elektron lah. Sebab elektron yang bergerak. Mana pula ni? Tak mahu. Okay, kita pergi kepada ni balik. So saya punya ni V sama dengan 1.6 darab 10 negatif 19. E saya ambil E tadi tu lah. 4 darab 10 kuasa 3. Kuasa 3 darab 4 darab 10 negatif 9 bahagi mass elektron 9.11 darab 10 negatif 31. So dapatkan V. (2.81)(10^6) V. V tu apa? V dalam cerita ni velocity. Ms negatif 1. Betul tak? Ya, betul. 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 Okay. Boleh tak? Boleh cikgu. Mereka sama je cakap boleh. Orang lain dah tak tahu dah apa. Tak terkata-kata dah. Okay. So saya stop. Okay. Dia jumpa kat Nurizah tak apa.